Hai, Assalamualaikum. Okey, kali ini Syika nak sharekan resepi cara buat cheese tart. Sebelum tu, jangan lupa subscribe. Okey, first kali kita nak adunkan dough kita. Kita kena gunakan pedal mixer ya. Kalau nak pakai hand mixer pun boleh, steam mixer pun boleh. First, kita masukkan butter. Lepas tu masukkan gula icing. Okey, kita mixkan adunan ni sampai sebati je. Kalau kata dekat bawah-bawah tu masih ada lagi gula yang tak sebati, you all stop dan gunakan sudip untuk sebatikan. Okey, bila dah sebati, masukkan kuning telur dan esen vanila. Alright, kita mixkan balik bahan-bahan sampai sebati. Jangan terlalu lama, nanti kita punya shell boleh jadi kembang. Kemudian kita masukkan tepung. Okey, tepung ni you all jangan masukkan sekali semua ya. Sukat dulu, masukkan separuh dan nanti kita adun. Lepas tu kita rasa dia punya tekstur lembek ke atau keras. Sebab kenapa Syika tak bagi masukkan semua? Sebab tepung all purpose ni dia lain brand, lain dia punya tekstur. Jadi masukkan sikit-sikit sampai kita dapatkan adunan yang soft. Bukan lembek, bukan keras. Okey. Okey, in case kata adunan terlebih kering atau keras, you all boleh tambahkan butter. Tapi kita nak adunan yang macam ni. Bila tekan tu soft je. Okey, adunan dah siap. Syika gunakan shell 4.5 cm. Rasanya yang ni paling kecil. Okey, cara-cara dapatkan crust shell yang cantik, masukkan dough kita dalam shell. Lepas tu kita tekapkan dia, kenakan dia punya bunga-bunga tepi tu. Sampailah kita rasa dia rata, okey? You all kena tekapkan macam Syika buat ni, sampai kita rasa dia rata, baru kita done dan kita buangkan tepi-tepi dia. Nanti you all cucuk tengah-tengah dengan garfu ya. Okey, bila kita punya adunan dah siap, kita boleh bakar dengan suhu 160 selama 15 ke 20 minit. Alright, shell tart kita dah siap. Okey, Syika nak tunjukkan Syika punya shell ni macam ni, tak terlalu rangup ya sebab Syika suka yang lembut. Okey, sekarang kita nak buat filling cheese untuk tart. Lepas kita masukkan cream cheese, lepas tu kita masukkan gula icing, lepas tu kita boleh whiskkan dia. Okey, yang ni kita pakai whisk ya. Yang untuk adunan tadi kita pakai pedal kan. Yang ni kita boleh pakai whisk untuk cream. Lepas tu kita mixkan dia sekejap sebelum kita masukkan telur dan esen vanila. Okey, masukkan telur. Esen vanila. Okey, lepas tu kita mixkan dia lagi sampai dia jadi cream. Untuk cream cheese, kalau nak putar lama pun tak ada masalah. Ikut you all macam mana nak dapatkan texture dia, okey? Okey, lagi sikit dan nak siap. Nanti Syika akan tunjukkan tekstur yang Syika punya. Okey, kalau you all boleh nampak dia masih berketul, tapi you all boleh je mixkan dia sampai licin, okey? Syika punya dah siap. Alright, kita masukkan dekat dalam piping bag. Cream cheese ni dia boleh letak perasa tau. Sebelum ni Syika pernah letak durian sedap juga, tapi kali ni Syika nak tunjukkan original je lah. Yang ni pula Syika masukkan filling Nutella. Untuk filling ni you all boleh letak apa-apa je, tak ada masalah. Strawberry ke, blueberry ke, ikut you all, okay? Okay, ni shell tart kita. Tadi Syika tunggu dia sejuk dulu baru boleh keluarkan daripada shell dia. Akan senang lah, kalau panas-panas kan susah. Jadi tunggu sejuk, kita keluarkan, tengok senang je. Kalau kata kita punya adunan tak kena dia punya bunga tepi-tepi tu, dia akan susah nak keluar, dia akan boleh
Mereka. Okey, yang ni tekstur dia lembut tau. Kalau you all suka garing, you all kena bakar lebih sikit untuk dapatkan warna brown lagi. Okey, kita isikan filling. Filling ni you all terpulang nak letak banyak mana, kita makan sendiri, nak termelilih ke apa ke, terpulang. Okey. Lepas tu kita boleh pipekan cream cheese. Okey, sengit-sengit Syekah punya cream cheese. Sebab Syekah tak ada nozzle. Lepas tu Syekah potong plastik tu sengit. Jadi boleh lah. Sebab nanti kita akan bakar dia lagi sekali. So dia akan jadi cantik lah kan. Tapi tak ada masalah. Kita tutupkan cacat-cacat cream cheese kita dengan Nutella. Benda boleh settle kan. Okey, lepas tu kita bakar selama 15 minit. Okey, cream cheese tart kita dah siap. Tart cream cheese kita dah siap. Mana-manalah, bolehlah. Dah siap. Jadi, you all boleh cuba resepi ni dan rasa kesedapannya. Okey, terima kasih. Itu sahaja. Bye-bye.